Assalamualaikum. Berjumpa semula kita dalam kelas online Cikgu Azmi. Semoga murid-murid semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Okay. Dalam kelas sebelum ini, murid-murid telah mempelajari kemahiran bertutur dan mendengar. Okay. Untuk kelas kali ini, kita akan mempelajari sistem bahasa di mana sistem bahasa merupakan salah satu komponen yang terdapat dalam sukatan pembelajaran bahasa Melayu. Jadi untuk hari ini kita akan berfokus kepada kemahiran aspek tata bahasa, dan tajuk kita pada hari ini ialah akronim. Apa dia? Akronim. Selesai sahaja pembelajaran kita pada hari ini, saya minta murid-murid untuk melaksanakan tugasan dalam Google Classroom, okay, melaksanakan latihan pengukuhan yang telah saya sediakan dalam Google Classroom. Okay, saya juga akan masukkan link ini ke dalam grup WhatsApp kelas. Okay, semoga anda semua tidak terlepas dari pembelajaran hari ini. Mari kita lihat kepada slide yang telah saya sediakan. Baiklah murid-murid, masih lagi dalam tema satu, iaitu kesihatan dan kebersihan. Okay, kali ini kita lihat aspek tata bahasa, iaitu akronim. Okay, jika anda lihat dalam buku teks pun ada tajuk akronim. Sebelum kita pergi lebih jauh, kita lihat kepada pengenalan akronim. Akronim tergolong dalam kata tunggal. Okay, kita lihat kata tunggal ialah kata yang tidak menerima sebarang imbuhan, seperti yang murid-murid dapat lihat dalam slide di atas. Okey, kemudian kata tunggal juga tidak boleh ada pemajmukan ataupun penggandaan. Okey, murid-murid tahu sebagai kata ganda. Seterusnya kita lihat maksud akronim. Akronim ialah kata singkatan yang terbentuk daripada gabungan huruf awal suku kata atau gabungan huruf awal suku kata dengan suku kata daripada satu rangkai kata. Hasil gabungan ini, akronim terbentuk, ditulis serta dilafazkan sebagai perkataan yang utuh. Akronim terdiri daripada empat jenis akronim. Yang pertama, akronim yang terbentuk daripada cantuman huruf awal perkataan. Yang kedua, akronim yang terbentuk daripada cantuman huruf dan suku kata perkataan. Yang ketiga, akronim yang terbentuk daripada cantuman suku kata awal perkataan. Yang keempat, akronim cantuman bahagian awal perkataan pertama dengan bahagian lain perkataan yang mengikutinya. Okey, kita lihat kepada akronim yang pertama, iaitu akronim yang terbentuk daripada cantuman huruf awal perkataan. Jikalau akronim yang terbentuk ialah kata nama khas, akronim itu dieja dengan huruf besar kesemuanya. Contoh, okay, anda biasa lihat perkataan awas, tapi sebenarnya perkataan awas terdiri daripada perkataan anda waspada, anda selamat. Murid-murid biasa melihat ini di jalan raya. Namun, adakah anda pasti mengenai apakah perkataan sebenar daripada perkataan awas? Yang kedua ialah JUSA, Jawatan Utama Sektor Awam. Okey, ditulis dengan huruf besar kesemuanya. Yang ketiga, ILIM, Institut Latihan Islam Malaysia. Mari kita lihat yang kedua. Jenis akronim yang kedua ialah akronim yang terbentuk daripada cantuman huruf dan suku kata perkataan. Jikalau akronim yang terbentuk itu kata nama khas, huruf pertama ditulis dengan huruf besar. Contohnya INTAN, okay, Institut Tadbir Awam Negara. Okay, yang kedua PROTON, Perusahaan Automobil Nasional. Anda biasa mendengar kereta PROTON. Adakah murid-murid tahu perkataan proton itu berasal daripada perkataan apa? Hari ini anda mempelajari akronim kepada proton. Okey, yang kedua, yang ketiga, Aswara, Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan.
Dan terakhir, cikgu. Kebiasaannya murid hanya tahu erti cikgu adalah guru. Dan sebenarnya, cikgu adalah akronim kepada Encik Guru, di mana suku kata terakhir bagi encik dan digabungkan dengan suku kata terawal bagi guru. Jenis akronim yang ketiga ialah akronim yang terbentuk daripada cantuman suku kata awal perkataan. Jikalau akronim yang terbentuk itu kata nama khas, huruf pertama ditulis dengan huruf besar. Contohnya, yang pertama bernama Berita Nasional Malaysia. Jika murid-murid rajin membaca akhbar berita harian putusan, murid-murid akan dapat melihat penulis yang diberi nama singkatan bernama. Okey, itu bermaksud berita sumbernya daripada Berita Nasional Malaysia. Yang kedua, ramai daripada kita selalu pergi ke tempat ini, iaitu Pawagam. Okey, di mana akronimnya adalah panggung wayang gambar. Yang ketiga ialah Perkeso, iaitu Pertubuhan Keselamatan Sosial. Dan saya pasti ramai murid-murid pernah pergi dan kesemua murid-murid pernah hadir ke tadika, iaitu Taman Didikan Kanak-kanak. Yang kelima, MARA, iaitu Majlis Amanah Rakyat. Yang keenam, KOMSAS, iaitu Komponen Sastra, di mana murid-murid semua telah didedahkan dengan komponen sastra sejak daripada tingkatan 1. Seterusnya, Berdikari. Okey, di mana akronim daripada berdikari ialah berdiri di atas kaki sendiri. Dan ramai yang telah membaca cerpen. Akronim kata cerpen terdiri daripada cerita pendek. Seterusnya, jenis akronim yang keempat ialah akronim cantuman bahagian awal perkataan pertama dengan bahagian lain perkataan yang mengikutinya. Jikalau akronim yang terbentuk itu kata nama khas, huruf pertama ditulis dengan huruf besar. Okay, contohnya, halaju. Okay, berasal daripada perkataan had laju. Kemudian yang kedua ialah perkataan jalurah, iaitu asal perkataan jalan lurah. Seterusnya adalah hartanah. Okay, asal perkataannya adalah harta tanah. Okay. Dan yang keempat, jenama. Okay, ramai murid-murid dan semua orang menggunakan perkataan ini. Namun, adakah anda tahu perkataan sebenarnya asalnya adalah daripada perkataan jenis nama? Dan yang kelima adalah selembu, iaitu gabungan perkataan seladang lembu. Okey, murid-murid, itu sahaja jenis-jenis akronim yang anda pelajari di tingkatan 2 ini. Okey, selepas anda menonton video saya pada kali ini, saya minta anda semua menjawab soalan pengukuhan dalam link yang akan saya berikan di dalam Google Classroom. Okey, sila jawab dengan teliti. Okey, dan saya minta selepas anda menjawab dan menonton video ini, anda diminta untuk mengisi kehadiran di link yang akan disediakan juga. Saya akan masukkan ke semua link video, link quiz dan juga link untuk kehadiran di dalam WhatsApp group. Okey, diharap anda semua dapat memahami pembelajaran tajuk akronim kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi pada tajuk akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.